Código do anjo para Aziel, para preparar os nossos caminhos para a abundância. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1, 5. 5, 1,